penjelasan kejelasan clarity not explanation from you clarity from you Ia ke penjelasan kejelasan clarity not explanation from you clarity from you iaitu dasar baru kita anggap dasar baru iaitu memberikan giliran pertanyaan soalan lisan ini dalam kadar 64 saya rasa ini adalah uh, tidak wajar dan bercanggah dengan amalan-amalan sebelum daripada ini. Walaupun tidak tercatat di dalam standing order, this is the the practice all this while yang diketahui oleh seluruh rakyat Malaysia. Di zaman barisan nasional mempunyai lebih daripada 2 per 3 majoriti pun satu-satu. Kecuali ada keadaan-keadaan tertentu yang pembangkang sikit sangat, barulah begini. Saya ingin merujuk pada data yang yang berhormat sebut tadi anggota pentadbiran ahli kabinet seramai 30 orang bukan sikit oh 30 orang tapi tolak 4 orang senator ni 26 orang MP untuk timbalan menteri 29 orang tolak tiga orang senator 26 orang 52 orang tu dah jadi anggota pentadbiran kita tak tahu sebenarnya yang menyokong kerajaan ni berapa kita tak tahu Dulu masa undi percaya kepada Perdana Menteri tak ada dibilang. Saya tak tahu. Ha? Tak tahu ni berapa sebenarnya yang yang menyokong uh, kerajaan yang balance daripada anggota pertakbiran menjadi backbencher sebagaimana paya besar beritahu. Jadi, okey itu satu yang bermat. Yang kedua, ini adalah urusan Dewan. Sepatutnya apa-apa permohonan sama ada daripada backbencher ke daripada pembangkang dibincang dalam jabatan kuasa pilihan parlimen yang dihadiri oleh Yang Berhormat ya Perdana Menteri, eh Timbalan Perdana Menteri sebagai ketua WIB kerajaan, ketua pembangkang, saya sendiri, Seremban, Pandan, apa ni, Pengerang ada di situ Yang Yang Berhormat sendiri jadi pengerusi, bincanglah di situ. Kata nak jadikan kita ni check and balance ini check pun tak ada, balance pun tak ada. Sepatutnya soalan ni banyak daripada pemagang. Sepatutnya soalan-soalan parlimen ni bagi lebih pemagang baru bertanya kepada kerajaan. Ini backbencher tak payahlah tanya you punya agama sendiri. Eh kenapa? Pokoknya Rasanya saya, kan? pokok sayanya perkara ini sepatutnya dengan hormatnya Tansi Sri Dipertua sepatutnya dibincangkan dengan kami bukan diputuskan begitu saja ini kepentingan bersama itulah saya minta satu penjelasan sebelum, sebelum saya nak beri kat beluran, sila sudahlah saya bagi penyelaras jawab uh, ya Muhammad Tansyik Speaker saya betul seperti mana ya Muhammad Tansyik Speaker sebutkan sebentar tadi kita memang ada yang mengutuskan surat kepada ya Muhammad Tansyik Speaker atas seperti mana yang disebut oleh Tansyik Speaker tetapi saya harap Kota Baru kena bersifat lebih uh, Luas Jangan mengatakan seolah-olahnya -olah, seolah Backbencher tak perlu bertanya soalan Kita ambil komposisi 93 bersama Dengan 75 Dan selesai, pasti 93 ini adalah Backbencher Club Alasan yang diberikan oleh Kota Baru mengatakan 93 ini tak solid Itu satu tuduhan yang besar Dan ini saya harap sangat dari speaker uh, Harus meneruskan keputusan ini kerana bagi kami, kami ucapkan terima kasih kerana keadilan itu bukan 50-50, Tuan Speaker. Keadilan itu meletakkan kepada jumlah itu, komposisi itu. Tak bolehlah bawa naratif keadilan itu 50-50. Kami juga adalah wakil rakyat yang dipilih oleh rakyat dan kami perlu membawa usaha-usaha untuk membangkitkan dan membangunkan negara. Dan bagi saya inilah keputusan tepat. Sepatutnya Tuan Speaker, tak boleh enam Tuan Speaker. Kena tujuh tiga Tuan Speaker. Terima kasih. Baik, beluran, beluran. Yang Tan Sri. Ya. ambil semua lah, ambil semua. Beluran. Ambil semua, bagi dengan mok pak sekali. Tan Sri, beluran. pendekatan... Pendekatan beluran. satu soalan daripada pembangkang dan satu soalan daripada kerajaan dibuat oleh Tan Sri Pandikar Amin. Bermula pada Parlimen ke-12 Tan Sri. Pada ketika itu Tan Sri, kedudukan ahli Parlimen Pembangkang hanya 82 kerusi tetapi dibuat oleh Tan Sri. Ketika itu, pembangkang ketika itu PAS, DAP, PKR 82 kursi. Tapi Tan Sri Pendekar Amin sebagai speaker ketika itu membuat pendekatan satu soalan daripada pembangkang, satu soalan daripada kerajaan. Tan Sri sendiri meraih uh, keistimewaan sedemikian ketika duduk sebagai pembangkang di sini. Matlamat dan tujuannya adalah untuk check and balance, Tan Sri. Suara daripada kami ini suara yang mewakili rakyat yang lebih kehadapan dan bukan suara yang mengikut kehendak wib. Sebab itu Tanseri Pendekar membuat keputusan sedemikian dan membuat pendekatan sedemikian sehinggalah hari ini. Patutnya perkara yang baik ini Tansri tak perlu diubah. Kita buatkan itu sebagai jadikan itu sebagai presiden yang baik. Besok nanti dekat sana itu boleh duduk sini walaupun 60, 60 kerusi ketika itu nanti kita akan laksanakan pendekatan sedemikian bagi mendengar suara daripada pembangkang untuk tujuan dan matlamat check and balance dalam parlimen Tan Sri. Yang ini tak perlulah kacau Tan Sri masih. Tan Sri Speaker, Petaling Jaya. Ya, silakan. Tuan Speaker, terima kasih. Lase, ya, terima kasih memberi peluang kepada kami untuk sebagai backbencher selalunya suara kami tidak dapat didengar kerana di uh, pihak pembangkang, uh, pihak kerajaan ramai dan ini adalah satu keadilan untuk backbencher di sini. Walau bagaimanapun di pihak pembangkang suara mereka tetap didengar kerana apa yang ditanya oleh pembangkang. Semua jawapan di, dijawab oleh kerajaan yeah. Jadi ini bermaksud bahawa Keadilan itu memang bagi kepada semua Dan suara pembangkang Check and balance itu tetap ada Jadi mohonlah memberi peluang kepada kami Kerana selalunya walaupun saya senior Tiga term Tetapi kadang-kadang soalan tak naik pun ya, Jadi saya harap Ada peluang untuk bagi kepada kami Untuk membawa isu-isu uh, daripada bayan baru Terima kasih okay, Saya tarik balik keputusan saya sekarang saya nak bagi ke Indra Makweta, lepas itu sempurna. Lepas itu kita mulakan. eh Silakan. Terima kasih Tuan Yang di Izinkan saya untuk membawa isu ini dalam perspektif yang lebih luas, yakni reformasi parlimen. Saya ingin bertanya, adakah keputusan ini dibuat dalam konteks kita melihat beberapa reformasi parlimen, sebahagian dah bermula. Sebahagian yang kita nantikan ialah pelaksanaan Akta Perkhidmatan Parlimen PSA. Tentu juga kita sedang menunggu bagaimana agaknya uh, kemungkinan ada. Ini bukan saja waktu soal jawab, tetapi juga ialah peranan Ketua Pembangkang boleh berunding non-government issues di dalam agenda dan sebagainya. Saya mohon kalau boleh soal soalan lisan ini ditangguhkan dulu perubahannya supaya ia dibincang dalam konteks yang lebih besar, konteks reformasi parlimen itu. Terima kasih, Tuan Yang Dipertua. Baik, saya jumpa sempurna. Last, eh? Terima kasih, Tuan Sri Speaker. Saya turut serta dalam bincangkan tentang sidang parlimen ini. Saya ingat kalau dapat, ya, Tuan Sri Speaker, saya merayu semua. It is not based on number, it is not based on position yang ada it must be issue driven kena kita melihat bahawa prerogative speaker yang ada kebiasaan dia akan menilai persoalan-persoalan satu kepentingan negara keduanya kepentingan rakyat yang ada kena ini penting yang didengar bukan hanya di parlimen tapi kadang-kadang we are driven by number we are driven by individual yang ada saya merayu kepada datu speaker by convention kalau kita lihat di banyak negara di dunia speaker is none dia tak akan berpihak kepada mana-mana sama ada mesti mengundi ataupun tidak but they will listen to the important of issue raised by each parliamentarian satu bab yang kedua saya merayu sungguhlah tan sri speaker kadang-kadang saya ini berdiri banyak kali tapi tak sempat mungkin tak nampak kot tapi saya minta kepada tan sri speaker kalau dapat suara-suara contohnya kita cuma 25 parlimen saja dari sabah daripada 222 saja we have only 25 dan kadang-kadang isu yang berbangkit tentang sabah Negeri Sembilan bangun sampai kadang-kadang dia dapat banyak kali rembau. Kita no, suara Sabah. Suara rakyat Malaysia yang ada daripada sama ada Sarawak, sama ada Sabah. Bukan kita nak confine. Contohnya, it must be discussed by the Sabah MP. Tidak. Mungkin ada pendangan yang lain. Tapi suara-suara rakyat ni kadang-kadang, why don't you raise the issue? I said, I'm so sorry. ada berdiri dah tapi kadang-kadang mungkin tak nampak pun. Jadi saya merayu sungguh isu yang dibangkitkan bukan hanya setakat it must be kepentingan rakyat, kepentingan negara. Keduanya, bila berbangkit tentang isu kepentingan kawasan-kawasan contohnya, persoalan. Bangkit soalan tambahan datang daripada mungkin barisan nasional ataupun daripada pihak pembangkang ataupun tertentu tapi bila kita bangkit tentang kepentingan rakyat, it's very relevant. So saya merayu sungguhlah Tansi Speaker kalau dapat it must be issue driven and kepentingan negara iaitu kepentingan rakyat dan juga bagi ruang kepada ahli-ahli parlimen untuk menyuarakan suara rakyat yang mereka agak dekat dengan rakyat. Terima kasih banyak. Point of 366. Repub sangkaan jahat. Reformasi yang diperkenalkan oleh parlimen. 366. Ya, persangkaan jahat kepada kami sangat ditarik balik. Siapa yang sangka jahat? Sangka kepada speaker. 366. Arau, arau, arau tujukan kepada saya. Bukan ya, 3.66. Perancara Untuk ambil jenakan terhadap saya? Ya, Yang Muhammad. Ini sangkaan Are you sure? Arau, you might make sure I'm asking this question. Kalau tidak, you nak ambil jenakan terhadap saya? Kalau tidak, saya akan ke anjahat kepada payah besar. Arau, arau, arau. Don't don't don. No, no. don. Arau, I'm, I'm serious, Arau. I'm serious. Saya jatuh kuasa reformasi. Apakah ini reformasi parlimen? Iaitu kembali... Arau tak boleh pakai 366 itu terhadap saya. Ya mula-mula tapi saya terfikir balik dia menang kepada payah besar. Sebab ini kalau Arau gunakan setiap ini kerajaan perpaduan. Perbahasan saya dan digunakan 36. Kita sampai malam tak boleh bincang ni. Tak habis. Ya Muhammad, ni sangkaan jahat kepada kepada kami tak bagus. Ini kerajaan perpaduan. Siapa yang sangka jahat siapa? Yalah tujuh saya 7, cuma 5. mengatakan bahawa terdapat sedikit perubahan. Jangan itu dianggap sebagai sangka jahat. Ya ya Saya tak ada rancun untuk untuk mengenalkan sesiapa. Cuma Baik, saya tarik balik. Saya tarik balik. Okey, tarik balik dan duduk. Saya bagi kepada Tarik payah balik besar. dan duduk. Cukup, serius. Paya besar. No, arau cukup, cukup Tiap Dia pun datang pada paya besar yang ini kerjaan perpaduan yang Arau, sila duduk. Terima kasih. Okay. Baik, saya nak beri batau sejarah ni. Beluran ada. Semasa timbalan semasa speaker Pendek, Tan Sri Amin menjadi speaker, saya di situ ketua, saya ialah ketua WIP. Ya. Semasa itu kita ada 82 orang, 82 MP pembangkang berbanding hanya hari ini 75. Saya sendiri jumpa Tan Sri. Saya kata Tan Sri, it's not fair. So waktu itu semua BN dulu. Lepas di hujung-hujung baru ada kita. Saya kata not fair. Why not kita alternatekan sebab kami ada 82 dan Tan Sri tidak pernah berunding dengan Ketua WIP. Mana-mana Ketua WIP, tidak. Dia kata, okey, oleh kerana you ada 82, saya menggunakan kuasa saya untuk alternatkan. Waktu itu, maknanya apa juga yang disebutkan oleh Ketua Baru tak betul. Tidak ada rundingan langsung. Cuma saya secara personal jumpa Tan Sri waktu itu. Tan Sri setuju. Sekarang, bila Ketua Benches Club, uh, Presiden jumpa saya, dia kata, look here, kita ada lebih banyak, jauh lebih 893 dan di sini cuma ada 75. Sedangkan mereka juga berhak bertanya soalan. Saya kata okey, kita start dengan first to ten first. The rest kita alternate balik. Sekurang-kurangnya mereka dapat imbangan jumlah mereka lebih besar. Dan saya kata the last sentence, I am not rigid. Saya bukan rigid. Boleh discuss. Tapi dalam kes ini saya nak maintainkan kedudukan saya hinggalah saya fikirkan balik sama ada perlukan tukar atau tidak. Okey.